Salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Oh, memang betul lah harga barang-barang semua naik sekarang. Hari ini beta, orang Indonesia. Beta katanya saya nak pergi memancing. Tadi pergi beli udang. Dulu udang harga di tempat saya tak sampai harga macam hari ini. Tapi hari ini tuan-tuan dan puan-puan, udangnya besar ni je. Udangnya besar ni, harga dia lah ni RM32 sekilo. Oh, yang itu di pasar. Di kedai tak tahu, lagi mahal kot. Oh, memang tak dapat dinafikan, memang sekarang harga baik. Harga barang semua naik. Tapi syukurlah kami dekat sini masih okey lagi, masih boleh menikmati seafood yang fresh dan murah sikit. Okey. Apapun hari ini saya nak kongsi satu keputusan mahkamah, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini berapa bulan 16 hari bulan Jun. 16 Jun 2022 ada satu keputusan mahkamah yang pasti menarik dan patut untuk dikongsikan bagi semua. Diterbitkan kemarin 15 hari bulan Jun, jam lebih kurang pukul 9 malam semalam diterbitkan. Dan mungkin ramai orang tak tahu, sebab tu kita nak kongsi. Daripada BH Online, diterbitkan di BH Online, mahkamah sahkan kemenangan ADUN Bukit Batu di Johor. Pada pilihan raya yang lalu, tuan-tuan dan puan-puan, ada satu kontroversi sehingga membuatkan supaya ada pengiraan semula dan dibawa ke mahkamah. Akhirnya mahkamah pada hari kemarin mengumumkan keputusan muktamad, dan keputusan ini adalah keputusan yang muktamad daripada mahkamah. Tahniah diucapkan, mahkamah sahkan kemenangan ADUN Bukit Batu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Mahkamah Pilihan Raya pada hari ini telah memutuskan bahawa kemenangan daripada parti, calon daripada Parti Keadilan Rakyat, Parti Keadilan Rakyat iaitu Arthur Chong Sen Sem, pada pilihan raya negeri PRN Johor baru-baru ini bagi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Bukit Batu Mac lalu adalah sah. PKR dalam kenyataan telah memaklumkan keputusan itu dibuat oleh hakim iaitu Azizul Azmi Adnan yang menolak petisyen rayuan, yang menolak petisyen pilihan raya daripada calon Barisan Nasional BN iaitu S. Supaya. Jadi maksudnya tuan-tuan dan puan-puan, disahkan daripada PKR iaitu Arthur Chong telah memenangi dan disahkan di mahkamah bahawa beliau menang secara sah. Beliau berkata pilihan raya di Putrajaya, pilihan raya di Putrajaya memerintah supaya membayar kos sebanyak RM30,000 kepada responden pertama iaitu Sensem, dan seterusnya RM30,000 kepada responden kedua dan responden ketiga iaitu Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Okey, jadi tahniah diucapkan kepada Parti Keadilan Rakyat dan calonnya Arthur Chong yang telah disahkan menang di ADUN ataupun di DUN Bukit Batu. Dan berita buruklah bagi Barisan Nasional kerana bukan sejak kalah tetapi disuruh pula membayar kos-kos yang berkenaan. Kata penghakiman itu, alasan-alasan penghakiman yang lebih terperinci akan dimuat naik oleh pihak Mahkamah Pilihan Raya menerusi laman sesawang rasmi kehakiman dalam masa terdekat, katanya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi kita ucapkan tahniah. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya pihak istana bersuara. Akhirnya
Sultan bertitah daulat tuanku. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, dipetik daripada Malaysia Kini, bertarikh diterbitkan kemarin 15 Jun 2022, tajuk berita yang saya ingin kongsikan pada kali ini adalah Pesuruhjaya PAS Selangor dipanggil menghadap Sultan Sarafuddin. Apa cerita? Kenapa Sultan kali ini menitahkan supaya Pesuruhjaya PAS ini hadir ke istana untuk menghadap Sari Paduka, untuk menghadap Sultan Sarafuddin, Sultan Selangor. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya kongsikan kepada kamu apa berita yang sebenarnya sedang terjadi. Sultan Selangor, Sultan Sarafuddin Idris Shah, telah memanggil Pesuruhjaya PAS Negeri Selangor iaitu Ahmad Yunus Hairi untuk menghadap hari ini, iaitu kemarin, menurut pejabat diraja negeri. Dikatakan dalam catatan Facebook oleh pejabat diraja, pertemuan di Istana Bukit Kayangan itu berlangsung kira-kira sejam. Bagaimanapun, tiada butiran lanjut mengenai mesyuarat itu. Perkembangan itu hadir selepas Ahmad Yunus pada 10 Jun yang lepas mengingatkan kepada seluruh umat Islam negara Malaysia supaya tidak mengambil bahagian dalam perayaan Bon Odori. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, untuk beberapa minggu yang lalu, hampir semua media massa telah menerbitkan artikel, berita, kolom, komen dan macam-macam lagi lah perkongsian ilmu yang ada kaitan dengan perayaan Bon Odori, iaitu satu perayaan daripada Jepun yang dikatakan mempunyai unsur-unsur keagamaan seperti Buddha. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kerana itu ada beberapa orang-orang bijak pandai daripada ulama-ulama dan sebagainya memberikan komen, ada yang negatif, ada yang sederhana dan sebagainya. Jadi kerana itu Pesuruhjaya PAS Selangor itu telah dipanggil apabila beliau telah menasihatkan agar semua umat Islam negara Malaysia tidak mengambil bahagian dalam upacara Bon Odori itu. Jadi apa ceritanya lagi tuan-tuan dan puan-puan? Saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ini Menteri Hal Ehwal Agama iaitu Idris Ahmad memberitahu umat Islam juga supaya tidak menghadiri Bon Odori kerana mendakwa Jabatan Kemajuan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah meneliti Bon Odori dan percaya ia mempunyai unsur keagamaan yang lain. Sultan Selangor iaitu Sultan Sarafuddin Idris Shah bagaimanapun tidak bersetuju dengan pandangan menteri itu dan meminta Idris untuk menghadiri majlis berkenaan. Baginda kemudiannya berpesan kepada Jabatan Agama Islam Selangor agar tidak menghalang acara Bon Odori yang berlangsung di Kompleks Sukan Negara Shah Alam. Bon Odori adalah tarian semasa perayaan Bon yang menghormati roh nenek moyang dan berakar umbi dalam agama Buddha dan Shinto. Okey, jadi itulah ceritanya, itulah yang terjadi. Keputusannya kita masih belum tahu lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Daulat tuanku kepada Sultan Kebawaduli Yang Maha Mulia, Sultan Selangor. Ampun tuanku, daulat tuanku. Kita jumpa lagi pada berita-berita akan datang daripada channel ini.